Selamat pagi, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Tommy Thomas Jayakumar dipanggil Bukit Aman. Polis Diraja Malaysia akan memanggil bekas Peguam Negara Tommy Thomas dan pengurusi Parti Sosialis Malaysia Dr. Michelle Jayakumar Divaraj yang didakwa menyentuh isu berbaur perkauman dalam sebuah forum bulan lepas. Setiausaha PDRM Nur Siyah Saudin berkata, mereka akan dipanggil untuk direkam percakapan dalam masa terdekat. Siasatan akan dijalankan oleh Unit Siasatan Jenayah Terkelas, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman mengikut Seksyen 505C, Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1988, menurutnya dalam kenyataan malam ini. Sebelum ini, PDRM dilaporkan menerima aduan mengenai kenyataan Thomas dalam ucapan di forum bertajuk Dark Forest Towards GE115 yang diadakan pada 17 September lepas, anjuran Dewan Perniagaan Cina Kuala Lumpur dan Selangor di Kuala Lumpur. Jayakumar juga merupakan antara ahli panel forum itu. Sekian berita, bye-bye.